Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buat apa tu? Baru nak start buat kuih ni. Maklumlah sibuk. Kita pun ada bawa biskut raya ni. Amboi. Ha, biskut semprit. Amboi, terima kasihlah Kak Sifu. Baunya pun dah sedap. Tahu apa rasanya? Apa rasanya? Ha. Kita gunakan pelantar. Nak masak ke? Biar Kak Sifu tolong. Hari ni Kak Sifu nak tunjuk macam mana kita nak sediakan nasi goreng pelantar. Kita tak guna minyak tau. Kita gunakan pelantar. Guna pelantar je? Budak-budak pasti suka. Aziz panaskan kuali, eh? Mesti sedap ni. Bau ni pun dah menyelerakan. Saya kena ambil resepi ni. Pelantar memang lazat. Mesti cuba.